dalam dunia perniagaan hari ini kan ada satu je perbezaan yang ketara antara syarikat yang terus maju dengan yang terkandas apa dia? cara mereka mengurus aset paling penting modal insan ramai yang nampak staff ni macam kos tapi pemimpin yang strategik dia nampak staff ni sebagai satu kelebihan persoalannya sekarang organisasi anda dekat belah mana? cuba fikir sekejap pasal semua inisiatif perubahan yang pernah organisasi anda buat Berapa banyak yang mula-mula memang gah, semangat tapi lama-lama momentum hilang dan akhirnya gagal. Kalau anda rasa macam, eh macam pernah jadi je, jangan risau, anda tak kesorangan. Inilah masalah yang membazirkan berjuta-juta ringgit dan masa kita. Jadi kat mana silapnya sebenarnya? Kegagalan ni selalunya bukan sebab strategi tak bagus tapi sebab ada satu jurang yang sangat kritikal. Kita tak ada bahasa yang sama untuk faham faktor manusia kita memang pakar bab proses, bab perancangan. Tapi bila sampai bab pemacu prestasi yang sebenar iaitu manusia, kita macam buta sikit, kan? Ha, inilah penyelesaiannya, rangka kerja fikir. Cuba lupakan sekejap ujian-ujian personaliti yang biasa tu. Ini bukan macam tu. Ini adalah instrumen strategik yang bagi organisasi anda tiga benda penting. Pertama, kejelasan tentang bakat yang anda ada, kedua, ketajaman dalam buat keputusan dan ketiga, keupayaan untuk adaptasi dengan cepat. Kekuatan fikir ni, ia bagi kita gambaran 360 darjah, bukan setakat senarai kemahiran je. Tak, ia gabungkan empat elemen yang paling kritikal untuk prestasi, personaliti teras kita, tahap kesedaran diri kita, kebolehan kita guna pengetahuan dan daya tahan kita bila di bawah tekanan. Inilah boleh kata ramuan sebenar untuk berjaya. Jadi, apa sebenarnya yang ada dalam rangka kerja yang hebat ni? Okey, ia dibina atas empat tunjang prestasi utama. Jom kita bedah satu persatu. Tunjang pertama kita panggil facet. Yang ni, dia bongkar personaliti asas seseorang. Gaya semula jadi dia. Dalam konteks budaya Asia yang ada hierarki, benda ni sangat-sangat penting. Adakah gaya seorang pemimpin tu akan membina kerjasama atau sebaliknya meruntuhkan tim tu? Facet boleh bagi jawapannya. Kedua, Insight atau kesedaran diri ini bahaya sikit. Pemimpin yang kurang insight ni satu risiko besar. Sebab apa? Sebab dia tak nampak blind spot dia sendiri dan kesan negatif dia pada tim. Insight ni ukur kebolehan seseorang tu untuk muhasabah diri dan berubah. Kalau tak ada benda ni, pengimatan pekerja memang akan jatuh menjunam. Tunjang ketiga ialah knowledge. Penting untuk faham ini bukan pasal apa yang anda tahu, tapi sejauh mana anda boleh gunakan apa yang anda tahu. Maksudnya, kebolehan untuk terjemahkan idea-idea strategik tu kepada tindakan yang betul-betul berkesan. Inilah selalunya jurang antara perancangan atas kertas dengan pelaksanaan sebenar. Dan yang terakhir dan mungkin paling penting, resilience. Dalam dunia yang serba tak menentu dan penuh tekanan ni, inilah penentunya. Bila ada cabaran datang, adakah pasukan anda akan patah ataupun bangkit jadi lebih kuat? Resilience ni bukan sekadar kebolehan untuk bertahan tau tapi untuk terus cemerlang di bawah tekanan. Okey, kita dah fahamkan apa itu fikir. Sekarang, soalan yang lagi penting, apa untungnya untuk organisasi anda? Jom kita beralih daripada teori kepada hasil yang kita boleh nampak. Dengan fikir, anda akan dapat satu kelebihan strategi yang jelas. Anda tak payah lagi buat keputusan penting pasal bakat ni guna gerah hati. Sebaliknya, anda akan dapat data yang jelas untuk rancang siapa pengganti, untuk ukur pasukan anda sedia atau tidak untuk berubah dan paling penting untuk pastikan setiap ringgit yang anda laburkan dalam latihan tu betul-betul bagi pulangan maksimum. Cuba tengok beza dia. Jelas sangat. Sebelah kiri tu, sebelum ada FIKR, latihan semua generik, satu saiz untuk semua. Keputusan pula guna gerak hati je. Pulangan pelaburan entah, susah nak ukur. Sekarang tengok pula sebelah kanan. Selepas guna FIKR, setiap tindakan kita tepat dan bersasar. Semua keputusan berdasarkan data yang kukuh, bukan agak-agak. Dan yang paling best, impak dia boleh diukur. Ini bukan setakat penambahbaikan biasa tau. Ini betul-betul satu anjakan besar dalam cara kita urus bakat. Baik, jadi macam mana nak mula guna FAKR ni? Sebenarnya proses dia sangat mudah dan direka untuk bagi anda kejelasan di setiap langkah. Perjalanannya sangat jelas. Ia mula dengan penilaian online. Lepas tu, anda akan dapat laporan terperinci yang ditafsir oleh pakar kami. Dari situ, barulah kita rancang tindakan yang betul-betul kena. Data ini juga boleh dikumpul untuk analisis strategik peringkat pasukan dan kita pantau dari masa ke semasa untuk tengok kemajuan. Ia macam satu kitaran penambahbaikan yang tak berhenti. Jom kita tengok satu contoh dunia sebenar. Ini petikan dari seorang pemimpin sektor awam yang tengah buat penstrukturan semula. Kata-kata dia ni merumuskan cabaran yang selalu sangat kita nampak. Orang faham apa yang perlu diubah tapi dia struggle dengan bahagian bagaimana secara peribadi. Dan inilah diagnosis dari Fikar. Tengok carta ni. Bahagian knowledge mereka tinggi Maksudnya, diorang faham strateginya Tapi, perasan tak jurang yang besar tu? Skor untuk insight dan resilience mereka jauh lebih rendah Maksudnya, mereka tahu apa nak buat Tapi tak ada kesedaran diri atau daya tahan Untuk betul-betul laksanakannya bila dah tertekan bila kita dah ada diagnosis yang tepat macam ni, penyelesaiannya terus jadi jelas. Boleh lupakan latihan teknikal yang membazir masa dan duit. Sebaliknya, kita fokuskan sumber pada benda yang betul. Bagi coaching untuk bina insight dan buat bengkel untuk kuatkan resilience. Inilah kuasa FIKR. Ia tukar kekaburan kepada tindakan yang tepat dan ubah potensi kegagalan kepada satu kejayaan strategik. Okey, kita dah tengok apa itu FIKOR dan macam mana ia berfungsi. Sekarang, jom kita bawa balik perbincangan ni kepada anda dan persekitaran unik tempat anda bekerja. Di Asia terutamanya, kita tak boleh lari dari perubahan yang laju, budaya yang berhierarki dan persaingan global yang memang sengit. Tanpa alat yang betul, cabaran-cabaran ni boleh melumpuhkan. Fikra direka khas untuk landscape macam ni untuk bantu anda tukar setiap cabaran tu menjadi satu peluang strategik. Jadi inilah nilai sebenar Fikr. Ia bukan sekadar alat, Anggaplah ia macam sistem operasi untuk bakat dalam syarikat anda. Ia bagi diagnosis yang tepat, pelan tindakan yang jelas dan ukuran kejayaan yang jitu. Semua yang anda perlukan untuk menang dalam persaingan bakat ada dalam satu pakej. Jadi, kalau anda dah bersedia untuk berhenti meneka-neka dan mula buat keputusan strategik tentang aset anda yang paling penting, langkah seterusnya sangat mudah. Layari laman web yang tertera untuk jadualkan sesi penerokaan anda. Jangan tunggu lagi. Dah tiba masanya untuk anda membuka kunci kelebihan daya saing organisasi anda yang sebenar.